quá được luôn. Quá đấy. Lanjut dulu ya. Tawa-tawa. Tawa-tawa. Tekan ke dalam. Lu bunyi udah. Ayo udah lu. Rambutnya cantik. Udah dipotong. Bila? Tunggu dulu musawah. Woi, ntar lu. Rambutnya cantik. Gawat kerja. Viko lancar. Lah. Kalah. Botak. Kok Botak? Boleh ya? Nggak boleh ya? Botak ah? Nggak boleh ya? Mau ke Botak? Nggak boleh ya? Nggak boleh ya? Bapak mau Botak mah?
Nasi goreng. Cepat cedang ni. Oh, nak tahu je lah. Saya hilang ni cedang. Tunggu. Andaan. Ya, andaan eh. Persona dia nak dorong. Tunggu tak kan? Tuan saya tu. Dei, tadi lah cile dia. Hilang lah dia. Pasangan hilang dah. Tunggu orang tu.